Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina bihikmatika wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah alaina bihikmatika wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. اللهم افتح علينا بحكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala diberi kesempatan pada kita pada malam ini dihimpunkan kita sekali lagi di Musalla At-Tirasah Al-Diniyah As-Salamiyah. Mudah-mudahan kehidupan kita mendapat keberkatan daripada Allah Ta'ala, insyaAllah. Jadi pada malam ini kita sambung kembali pengajian kitab Hikam Ibn Atha'illah, Hikam Tu'kulah Manis, syarah bagi Hikam Ibn Atha'illah. Jadi masih lagi kita bicarakan pada muka surat 24 kitab Jawi. Tapi sekarang kita baca muka surat 25 sambungan. Cuma saya nak ambil matan dia, ukhruj min awsabi basyariyatika an kulli wasbin munaqidin li'ubudiyatika litakuna linida'il haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Itu yang kita mengaji minggu sudah. Apa dia? Keluar oleh kamu daripada sifat-sifat manusia kamu. Apa mana sifat manusia? Ananiyah kita. Kita merasa wujud diri kita, merasa wujud sifat kita, asma kita, begitu juga perbuatan kita. Daripada tiap-tiap sifat yang membatalkan akan kehambaan kamu. Jadi yang kita mengaku diri kita di hamba. Bagaimana seorang hamba? Adakah memiliki sesuatu? Kalau dah nama hamba, hamba tak memiliki sesuatu. Selagi kita merasakan sifat manusia kita, ananiyah tadi, selagi itu kita tak menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Kita keluar litakuna linida'il haqqi, supaya adalah kamu bagi seruan al-haq itu mujiban. Apa mana? Kita ni menurut nanti dengan apa yang Allah Ta'ala takdirkan pada diri kita. Apa dia? Kita menurut rahsia Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala zuhirkan ke dalam diri kita. Roh kita ni, roh kita ni nisbah kepada hayat Muhammad. Hayat Muhammad itu nisbah kepada hayatullah. Hayatullah itulah wujudullah. Jadi kita ni ada nisbah dia. Kita ni bukan Allah, tapi tak lain daripada dia. Apa makna tak lain daripada dia? Tak lain daripada kenyataan zat dia, kenyataan sifat dia, kenyataan asma dia, kenyataan af'al dia. Itu kita. Itu yang hikam dulu. Jadi sambungan daripada dia, tengok muka surat 25. Dan hal orang yang ahli sufi, situ ya. Itu sambungan dia. Dan hal orang yang ahli sufi, mana ahli sufi, mana orang yang berjalan membersihkan hati dia menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya mereka ni terpandang tajalli Allah Ta'ala yang 4. Terpandang. Maksud kata terpandang ni tersyuhud. Bukan memandang Allah, tapi memandang Allah atas jalan syuhud, bukan atas jalan biji mata. Itu orang panggil ahli sufi, yaitu membicarakan pada barang yang menyucikan dia. Itu orang-orang sufi. Yaitu orang sufi membicarakan pada yang menyucikan dia daripada segala anwa'. Apa tu? Anwa' riyadhah. Anwa' riyadhah dan mujahadah. Anwa' itu mana bagai. Bagai-bagai riyadhah dan mujahadah. Untuk kita nak membersihkan hati kita. Pertama daripada apa? Pertama ilmu, kedua beramal. Ilmu, amal. Daripada amal kita akan dapat kasyaf. Daripada kasyaf akan dapat ladunni. Daripada ladunni terbukalah ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak dapat benda tersebut, dia perlu ada riyadhah.
guru rohaniyah yang membimbing kita, guru rohaniyah serta mujahadah, itu orang sufi. Dan kata Syekh Abu Talib Al-Makki rahimahullah ta'ala, dan tiadalah jadi orang yang murid itu ganti. Orang yang murid, mana orang yang berkehendak menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, itu ganti. Ganti macam mana kita? Semuanya khalifatullah. Allah taala kata wa ja'alna fil ardi khalifah. Kami jadikan pada bumi itu khalifah. Khalifah itu bukan ketua, kita sudah paham. Khalifah itu ganti Allah. Jangan cari Allah dah. Hampa tengoklah. Tengok di manusia, reti kata wujud Allah dah. Reti kata wujud Allah. Jangan cari Allah dah. Cari Allah tak jumpa dah. Kalau betul nak ganti Allah, bagaimana kita ni sebagai ganti, kita ni rasa kita sebagai tuan. Betul tak pada dia? Tak betul lah. Kita ni ganti sahaja. Atau yang atau bahasa lain kita panggil bayang-bayang. Bayang-bayang. Bayang-bayang bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala, hingga mengganti ia akan segala sifat ubudiyah dengan segala makna sifat rububiyah. Ya. Hingga mengganti ia akan segala sifat ubudiyah, mana kehambaan tadi, dengan segala makna sifat rububiyah. Makna sifat rububiyah. Yang ni insan ni seni Allah Ta'ala jadikan. Yang dalam hadis Nabi kata apa? Al-insanu sirri wa ana sirruh, wa sirri sifati wa sifati la ghairi. Insan itu adalah rahasia aku. Rahasia aku itu insan. Bermakna siapa yang mengenal insan, bermakna mengenallah dia rahasia Allah Ta'ala. Rahasia itu menempati apa? Menempati zat. Rahasia itu menempati zat. Dan aku adalah rahasia bagi insan. Dan aku, Allah Ta'ala kata, itu adalah rahasia bagi insan, mana zat bagi insan. Bermakna nyatanya tajalli Allah Ta'ala itu pada insan. Tajalli Allah Ta'ala. Jangan cari Allah lah, saya kata. Wasirri sifati, rahasia aku adalah sifat aku, Allah Ta'ala kata. Insan tadi lah. Insan itu adalah sifat aku, mana menempati sifat aku. Wasifati la ghairi, sifat aku tak lain daripada aku. Betul? Kalau macam tu, Allah Ta'ala letakkan pada insan ni berapa sifat? 7 kenyataan sifat ma'ani, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Semua ada pada kita. Supaya apa? Supaya nyata hakikat yang bersifat itu Allah. Supaya nyata hakikat yang berzat itu Allah. Kamu hanya bayang-bayang bagi wujudnya aku. Wujudnya Allah lah. Bayang-bayang. Nyata. Bagi paham benda macam tu, kehidupan kita macam biasa. Tidak kata dengan segala makna sifat rububiyah, dan akan segala perangai syaitan dengan segala sifat mukmin. Gantikan perangai syaitan dengan segala sifat mukmin. Syaitan ni cerita dia menentang. Kenapa syaitan menentang Allah? Sebab dia tak kenal rahsia Allah. Mana dia tak kenal rahsia Allah? Ketika dia diperintahkan sujud kepada Nabi Adam, dia hanya terpandang a'rad basyariyah Adam, sifat manusia yang ada pada Adam tu. Dia tak terpandang rahsia yang ada di dalam tubuh Nabi Adam. Sebab itu dia enggan sujud. Yang tu. Jangan jadi macam tu. Orang yang tak mengenali rahsia Allah Ta'ala, bila tak mengenali rahsia Allah Subhanahu wa Ta'ala, otomatik jadi derhaka kepada Allah Ta'ala. Kita ni ramai dah. Ramai orang-orang arif billah, mursyid, tapi masih lagi terhijab. Itu macam perangai syaitan. Perangai yang terhijab, Allah Ta'ala bagi akan ada yang membawa wilayah-wilayah Rasulullah SAW sampai hari kiamat. Pasti ada.
Bila dah tak ada dah orang mengucap la ilaha illallah di atas muka bumi, berzikir Allah Allah di atas muka bumi, kiamat dunia. Selagi ada orang yang membawa, tak akan berlaku kiamat. Faham? Itulah yang menongkat langit. Yang langit tak runtuh sekarang. Jadi makna meninggalkan, ganti akan segala perangai syaitan dengan segala sifat mukmin. Apa makna mukmin? Mukmin mana orang yang percaya, kan? Amina ya'minu imanan, mana amana yu'minu imanan bahwa mukmin. Mukmin mana orang yang percaya. Ya, tengok di Adam, kenal rahsia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok di manusia, kita kenal rahsia Allah Subhanahu wa taala. Yang tu orang panggil istilahnya pandang dengan apa? Pandang dengan syuhud. Jangan pandang dengan biji mata, pandang logik akal kita. Kalau pandang logik akal kita, biar macam kita makan, macam kita tidur, macam kita melawak, macam kita. Habis waktu bila kita nak rasa, saya bukan nak mengajar hampa ta'assub dengan seseorang, tetapi rahsia Allah Ta'ala turunkan macam itulah. Orang yang mengenali Muhammad SAW di Madinah, dia manusia macam kita, tapi apa yang dibawa dalam dia itu siapa? Yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala karena terbuka kepahaman, keyakinan mereka kepada Allah Ta'ala, mereka nampak. Itu orang panggil beriman. Dan akan segala tabiat binatang. Apa makna perangai binatang? Perangai binatang tu nak memuaskan nafsu. Itu perangai binatang. Dengan segala sifat ruhaniyah. Dengan segala sifat ruhaniyah. Apa makna sifat ruhaniyah? Roh. Roh ni dalam ada pada kita. Daripada segala zikir dan ulum. Zikir, ingatan kita. Atau bahasa lain dipanggil muraqabah kita kepada Allah Ta'ala. Tahu? Kita muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala, sentiasa terpandang. Kenapa? Fa illam takun tarahu fa innahu yara. Jikalau kamu tak melihat Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala melihat ia akan kamu. Waktu bila kita berani nak melakukan maksiat, Allah Ta'ala, kita sentiasa di dalam pengawasan Allah Ta'ala. Jikalau macam tu, hidupkan zikir kita, ambil daripada guru-guru yang ada rabithah sampai kepada sanad, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu. Dan yang kedua, dan ulum. Apa makna ulum? Ilmu. Zikir dan ilmu. Ilmu kena ada. Mana boleh kita berzikir ilmu tak ada? Boleh pakai zikir saja? Tak boleh. Dia kena mengaji. Dia kena ada kepahaman ilmu, keyakinan macam mana cara kita nak bawa. Ambil daripada guru-guru yang masing-masing. Guru ni ada dua bahagian. Ada guru tahkim, ada guru tabarruk. Guru tabarruk banyak. Apa pergi ke masjid-masjid malam-malam tabarruk. Ada guru tahkim. Guru tahkim macam mana? Guru yang mengangkat kerohanian kita. Makin kita belajar, makin teguh keyakinan kita, makin hidup muraqabah kita, makin hidup syuhud kita. Yang itu tak apa. Itu guru tahkim. Maka kepadanya itu jadi ia ganti yang hampir. Ya. Maka kepadanya, kepada Allah itu jadi ia ganti yang hampir. Saya sebutkan tadi, kita ni ganti Allah. Paham bahasa ganti Madin? Paham bahasa ganti? Waktu bandit selip pistol dulu, siapa berani bandit? Siapa berani? Tak siapa. Kenapa? Agung, raja di raja. Tak berani. Kenapa? Ganti bandit. Bandit bukan Tuan Agung, jangan puasa Tuan Agung lah. Tapi bandit ganti lah. Bandit ganti. Tengoklah, jadi bermakna makhluk Allah Subhanahu wa taala ramai tak? Tu orang panggil rupa-rupa Muhammad yang sudah bertebaran di seluruh alam. Muhammad itulah sebenarnya ganti Allah. Jangan cari Allah. Siapa mengenali Muhammad, mengenali rupa-rupa Muhammad, akan terpandanglah
akan tersyuhudlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau mereka mengenali, baik itu saya kata kenalilah zuhirnya Muhammad, batinnya Muhammad, ataupun bahasa lain Muhammad awal, Muhammad akhir. Muhammad awal Nur Muhammad alam kabir. Muhammad akhir itu yang kat Madinah, yang berbentuk insan alam saghir. Kita sekarang insan dah, alam saghir dah. Rahsia alam kabir sudah terhimpun di alam saghir. Pandanglah rupa Muhammad. Kalau hampa memandang rupa Muhammad, mengenali, hampa pasti akan mengenali Allah Subhanahu wa taala. Situ ya jalannya. Pintu dia hanya satu, Muhammad Rasulullah. Maka apabila telah mendirikan orang yang murid, mana orang yang berkehendak menuju kepada Allah Ta'ala pada yang demikian itu, apa makna? Mereka ini ganti Allah, maka hendaklah ia menetapkan segala wazifah. Wazifah mana pekerjaan, bahasa Arabnya. Segala wazifah pekerjaan yang telah disuruhkan akan dia. Allah Ta'ala suruh apa kita? Yaitu dengan dialah menyucikan hatinya dan membaiki dirinya. Kalau hampa dah kenal macam ni, hampa baikilah hati. Maksud kata hati tu roh. Baikilah rohaniah kita supaya berkilat, nampak memandang tajalli Allah. Kalau tidak, faedah apa kita hidup atas dunia? Saya tanya. Binatang, maaf cakap, lembu-lembu ya, ataupun iblis-iblis saja. Rupa Muhammad, tapi sebenarnya hakikatnya bukan Muhammad. Hakikatnya binatang. Maksud kata dia nampak macam insan, tapi hakikat dia binatang. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah Ta'ala kata, bagi mereka itu akal pikiran, hati, la yafqahuna biha, mereka tak berpikir. Ulaika kal an'am, mereka itu sama seperti binatang ternakan. Bal hum adall, bahkan mereka itu lebih sesat, lebih teruk daripada binatang. Bukan saya kata ya, ini Allah Ta'ala yang kata. Bersihkan hati kita. Bersihkan hati kita nih sehingga apa? Sehingga terpantullah tajalli Allah. Nyata tajalli Allah Ta'ala itu pada diri kita. Bermakna bila nyata tajalli Allah, sekarang nyata dah Allah. Nyatalah Allah. Allah Ta'ala tak tersembunyi. Tersembunyi Allah itu bila pada hati orang-orang yang mahjub. Kalau bagi hati para arif billah, pada hati yang bercahaya, Allah Ta'ala tak tersembunyi. Allah Ta'ala terlampau nyata sangat. Sekarang ini terlampau nyata Allah Ta'ala. Dan bersifatlah ia dengan segala sifat yang dipuji. Mana sifat yang dipuji? Itulah orang panggil akhlak Muhammadiyah. Akhlak Muhammadiyah itulah sebenarnya akhlak Allah. Allah Ta'ala menghendaki kita berakhlak macam tu. Hampa nak berakhlak dengan akhlak Allah, belajarlah daripada Nabi Muhammad. Ya, belajar pada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dah wafat, belajarlah daripada orang yang membawa rahsia-rahsia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawa rahsia. Dan diperolehnya dengan dia hampir kepada Tuhannya. Ketika itu akan hampir tak kepada Tuhan? Hampir. Kenapa hampir? Entah tanya hampir macam mana dengan Tuhan? Hampir kita dengan Tuhan ni ibarat bayang-bayang dengan tuan bagi bayang, boleh dipisahkan. Pagi-pagi bayang kita panjang, matahari naik matahari. Bayang-bayang itu bukan boleh pisah daripada matahari. Sebelum daripada matahari terbit, bayang-bayang tak ada. Naik sampai tengah hari. Tengah hari ketika itu istiwa matahari. Tahu istiwa matahari? Matahari betul-betul duduk di garisan khatul istiwa di belah Pontianak sana. Ada wujud bayang-bayang. Raib bayang-bayang. Itu yang orang sehingga tenggelam di dalam ahadiyat Allah Subhanahu wa taala. Ketika tengah hari, itu peringatan untuk diri kita. Ketika tengah hari tersebut, ketika istiwa matahari, itulah bandingannya orang yang tenggelam di dalam lautan ahadiyah Allah Subhanahu wa taala. Bayang-bayang tak wujud. Yang hanya wujud matahari saja. Okay. Jelas tak? Hanya itu dalam kehidupan kita. Begitulah keadaan
peringatan hari-hari yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Jadi akan terbit lagi bayang-bayang bahasa dia dah keadaan kita, iman kita turun naik dan akan berterusan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita sampai akhir hayat kita dalam keadaan kalimat syahadah, dalam keadaan keyakinan kita sentiasa musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hampir tak dengan Tuhan? Hampir dengan Tuhan. Gaib terus, tak wujud langsung. Ketika istiwa matahari, bayang-bayang tak ada. Kalau ada bayang-bayang pun, contoh kalau macam negara kita, lari dia berapa darjah? Dalam 6 darjat dia lari dia. Ada bayang-bayang. Sebab kita ni keluar daripada garisan khatul istiwa negara kita. Ada sikit bayang-bayang. Bayang-bayang itu menunjuk di atas wujud Allah Ta'ala. Bagi yang belah di Pontianak ibarat bandingan sajalah. Gaib bayang-bayang. Allah, itu betul-betul kalau ibarat orang-orang ahli sufi, orang yang sudah tenggelam di dalam lautan ahadiyah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada yang wujud melainkan Allah sahaja. Ibarat hari itu tak ada yang wujud melainkan matahari sahaja. Bayang-bayang tak ada. Boleh paham ya? Yang itu caranya. Maka apa tu tak jelas tulisan. Tak dengar? Oh, zuhir. Maka zuhirlah pada ketika itu atasnya asar mana kesan, sifat yang hamidah itu, sifat yang dipuji. Dia bahasa dia bila zuhir nyata rahsia Allah Ta'ala di dalam diri kita. Macam mana rahsia Allah Ta'ala nyata dalam diri kita? Rahsia Muhammad. Mana rahsia Muhammad? Ruh kita. Muhammad tu dipanggil apa ketika dizuhirkan Nur Muhammad? Dipanggil dengan Ruhul Qudus. Ruhul Qudus, ruh yang bersih, yang betul-betul tajalli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika tu daripada Nur Muhammad dalam alam dzarri dizuhirkanlah ruhaniyah kita. Sebab kita umat Nabi Muhammad direct terus dengan ruhaniyah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak ada perantaraan. Kita ni agak kuat ya. Tapi ketika bila dizuhirkan rahsia tersebut, dimasukkan ke dalam jasad, ini yang sebahagian lupa, sebahagian dapat mengingati. Yang dapat mengingati hampirnya mereka kepada Allah Ta'ala. Kenapa hampir? Roh ni terlalu hampir sangat, bukan boleh pisah kita. Ni kalau roh tak ada, saya nak bercakap tak boleh. Orang macam Yasin je lah saya kalau dah roh tak ada. Jadi roh ni rahsia yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila roh tadi terpandang kepada asal, mengusul diri kita, kita ni zuhir daripada Nur Muhammad, Nur Muhammad tu zuhir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita mengusul diri kita, ayat ni bersih hati kita. Ketika tu zuhirlah sifat-sifat Muhammad yang dikata ketika itu atasnya. Maka zuhirlah pada ketika itu atasnya azhar, mana kesan, sifat hamidah. Yang kita ni kesan. Kenapa kita ni kesan? Sebab kita ni zuhir daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kita kesan sifat yang dipuji. Hamidah itu mana yang dipuji? Daripada tawadhu, dia akan timbul perasaan tawadhu, merendahkan diri. Kenapa kita merasa tawadhu? Siapa kita? Laulaka ya Muhammadu ma khalaqtul aflaka. Kalau bukan karena kamu ya Muhammad, ma khalaqtul aflaka, aku tak akan ciptakan seluruh alam semesta. Alam semesta ini tak wujud. Habis hebatnya mana kamu? Kamu tuh hebatnya di mana? Oh ya, kalau kita merasa hebat, itu khayal kamu sahaja. Itu Madin. Boleh lipat tak takro dulu Madin? Dulu boleh kan? Sekarang try lipat takro. 10 hari kita bangkit. Mana hebatnya saya tanya? Tak ada hebatlah kita. Jangan terlampau khayal sangat. Buat kerja kita di atas dunia sebagaimana apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Menyesal kita nanti. Kita akan menyesal. Kenapa kita menyesal? Ananiah dalam diri kita. Sifat tawadhu tak ada. Kita merasa kita ni segala-galanya. Tak mau aja. Dan khusyuk bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa makna khusyuk? Khusyuk di sini makna tetap
terpandang kepada Allah, hati kita hadir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa hati kita hadir kepada Allah Subhanahu wa taala? Sebab seluruh alam semesta ini semua zahir daripada Nur Muhammad. Semua zahir daripada Nur Muhammad. Laulaka ya Muhammadu ma khalaqtul aflaka, kalau bukan karena kamu ya Muhammad aku tak akan ciptakan seluruh alam. Zahir semua daripada Nur Muhammad. Apa yang kita pandang Nur Muhammad? Nur Muhammad itu pula siapa? Dia adalah ganti Allah Subhanahu wa taala. Oh, hati kita pandang Allah, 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 Allah. Hidup zikir kita. Khusyuk bagi Allah dan ta'zim bagi segala amarnya. Ta'zim mana mengagungkan bagi segala amarnya, suruhannya. Dan hifzun mana memelihara. Memelihara bagi segala hududnya. Tahu hudud? Peraturan yang Allah Ta'ala tentukan. Sampai waktu sembahyang kita kena sembahyang, peraturan tak? Jangan langgar. Oh, yang melanggar juga. Yang melanggar tu tak kenal Muhammad, tak kenal Allah. Dia tak kenal diri. Bila tak kenal diri, dia tak kenal Muhammad. Bila tak kenal Muhammad, dia tak kenal Allah. Sebab itu dia langgar saja. Coba kalau dia kenal diri, dia tak langgar. Dan haibah ni rasa gerun. Dan khauf, dan takut. Dan tazallul, merasa hina. Tazallul itu mana merasa hina bagi Tuhannya. Tidak, kita merasa hina tak bagi Tuhan? Tak ada apa. Kita ni tak ada apa. Dizuhirkan daripada tak ada kepada ada. Kepada tak ada juga. Memanglah ada sekarang kita, tapi hakikat ada kita tak ada lah. Kenapa tak ada? Sebab ada kita didahulukan oleh tiada. Tak ada juga. Tak ada kita ni dulu, kini dan selama-lamanya. Tak ada pun. Oh, yang kita merasa itu apa perasaan seseorang apa ya, Tuhan tak iktibar pun, Tuhan tak pandang pun. Kita khayal kita seorang-seorang ya. Jangan kita perasaan macam tu. Dan ikhlas dalam ubudiyahnya. Apa ikhlas dalam ubudiyah? Jangan ada terpandang kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau terpandang kepada selain daripada Allah Ta'ala, bermakna sudah bercampur tak? Sudah bercampur. Kalau sudah bercampur, ini tak dipanggil ikhlas. Ingat, la ahada aghyaru minallah. Tiada seorang yang terlebih cemburu daripada Allah Ta'ala. Kalah bini kita lagi. Allah Ta'ala cemburu, kalah bini kita lagi. Jangan. Ada saja di hati kita ni selain daripada Allah Ta'ala, rasa macam tu, rasa macam ni. Tunggu nanti. Sakit. Bahasa dia macam tu kan. Tunggu nanti. Tak kenal aku. Itu bahasa. La ahada aghyaru minallah. Allah cemburu. Kena ikhlas kepada Allah Ta'ala dan redha pada qadanya. Terima apa yang Allah Ta'ala tentukan dalam perjalanan kehidupan kita hari-hari. Kita akan menerima takdir Allah Ta'ala. Inilah takdir Allah Ta'ala. Hampa nak lepas daripada takdir Allah Ta'ala boleh tak? Sebesar zarrah pun tak akan terlepas. Dia akan mengikut sebagaimana apa yang Allah Ta'ala tentukan. Dan melihat anugerahnya dalam tegahannya dan kurniaannya. Dan melihat anugerahnya atasnya dalam tegahnya dan kurniaan. Pandang tegahan Allah Ta'ala, suruhan Allah Ta'ala, pemberian Allah Ta'ala. Di situ ada anugerah Allah Ta'ala. Apa makna anugerah Allah Ta'ala? Di situ kita terpandang kepada jalal dan jamal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hampa nak cari mana? Ya, tengok orang maksiat, orang buat maksiat itu, hampa pandang dengan jalan syuhud. Siapa yang menggerakkan tangan dia, kaki dia untuk melakukan maksiat? Jalal Allah Ta'ala lah. Siapa yang menggerakkan anggota dia untuk melakukan taat sembahyang? Jamal Allah Ta'ala lah. Terpandang tak di situ? Terpandang. Di situ ada anugerah daripada Allah Ta'ala. Dan bersifat ia pada yang antara segala makhluk. Ini yang hamba-hamba Allah Ta'ala ni bersifat pada yang antara segala makhluk dengan kasih sayang.
Makhluk Allah Ta'ala ini kena ada sifat kasih sayang. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tiada sempurna iman seorang kamu sehingga kasih ia kepada saudaranya sebagaimana kasih ia bagi dirinya sendiri. Apa yang kita suka, apa yang kita ni, begitu juga kita kena pandang ada pada saudara kita. Sebab apa? Kita pandang kepada saudara kita se-Islam. Sebab asal kita ni satu sahaja. Mana asal kita satu? Asal semua daripada Nur Muhammad, adik-beradik dah ni. Semua adik-beradik. Kena ada berkasih sayang dan kasihan dan hormat. Hormat, mana hormat, mana menghormati lah. Dan apa tu? Tak jelas. Tak dengar. Amanah. Dan amanah, tulisan yang Jawi tak jelas. Dan amanah, mana tunaikan hak. Dan murah, murah, bukan bakhil. Dan apa tu? Ada mal tulis, dan mal. Oh, malu. Dan malu. Apa makna malu? Mana malu di sini? Ya, kita pandang kepada hak Allah Subhanahu wa taala. Memanglah kalau seandainya kalau kita malu dengan Allah Subhanahu wa taala, kita berani tak buat nanya kepada orang lain? Tak berani buat nanya kepada orang lain. Malu kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tangan kamu bergerak buat nanya orang, mulut kamu maki orang, siapa yang bagi keizinan bercakap apa semua? Malu sikitlah dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada perasaan malu. Dan nasihat. Apa makna nasihat? Iradatul khairi lil ghairi. Menghendaki kebaikan bagi orang lain. Jangan hidup ni mementingkan diri sendiri. Hidup tak boleh mementingkan diri sendiri. Akan dipersoal oleh Allah Subhanahu wa taala, tanggung jawab kita. Sebab iradatul khairi lil ghairi. Itu orang panggil nasihat. Apa juga mana menghendaki kebaikan bagi saudara kita, sama ada perkataan atau pertolongan apa semua, itu orang panggil nasihat. Ini tanggung jawab kita sesama makhluk. Dan salamatis sudur. Salamatis sudur. Apa makna salamatis sudur? Berlapang dada. Asal mana sejahtera hati. Sejahtera hati. Berlapang dada lah. Sehingga lain daripada yang demikian itu, daripada segala perangai yang baik yang beroleh bahagia dengan dia. Inilah orang panggil akhlak Muhammadiyah. Dan hasilnya, ringkasnya, hasilnya itu nak cakap banyak pun tak gunalah. Bahawasanya telah mengibaratkan segala orang yang ahli sufiyah, orang-orang sufi, yaitu dengan meninggal daripada segala sifat yang mazmumah. Kalau kita duduk dalam ahli sufi, tinggallah segala sifat mazmumah, segala sifat yang dikeji, yang Allah Ta'ala tak sukai, yang Rasulullah sendiri tak suka, dan memakai daripada segala sifat mahmudah itu. Kena ada pada diri kita segala sifat mahmudah. Ini yang kalau kita keluar daripada sifat basyariah kita, kan tadi yang kita mengaji, ukhruj min awsafi basyariyatika, keluar daripada sifat basyariah kita, sifat manusia. Dia sifat manusia ni, dia sifat terhijab. Macam mana saya kata sifat terhijab? Bahasa macam selalu saya sebut, telinga, sifat pendengar, nak cari telinga, apa yang nak didengar. Sifat pelihat, nak cari biji mata, apa yang nak dilihat. Ketika tu yang dia terlihat, dia terdengar, habis semua dia lupa dah. Sedangkan sifat-sifat tu hanya kenyataan bagi Allah Subhanahu wa taala. Roh tadi hanya terpandang kepada Allah. Basirah dia tu, basirah tu orang panggil sifat basar dia jugalah. Dia hanya terpandang kepada Allah. Tapi ketika itu dia tak terpandang kepada Allah Ta'ala. Yang tu bahaya.
Tapi itu tabii bagi manusia. Kebanyakan manusia dia akan jadi macam itu dah. Bila lahir atas dunia, tambahnya tak mengaji agama langsung, di macam tu, tak biasa dengar pun sifat 20 apa semua. Ya saya, ini lagi parah nih. Lagi parah. Dia tak tahu apa langsung, dia hidup ni dihadap dengan apa yang dia ada. Apa dia? Cita-cita dia, contoh. Cita-cita dia lah. Ketika itu hanyut dia. Itu memang tabii. Tabiat insan dia akan jadi macam tu. Melainkan siapa-siapa yang Allah Ta'ala anugerahi, Allah Ta'ala tarik rohaniah dia, walaupun dia hidup dalam keadaan macam ni, tapi masih lagi terpandang kepada Allah Ta'ala. Syukur banyak-banyak. Siapa yang Allah Ta'ala jadikan, berbanding orang yang Allah Ta'ala jadikan hanyut terus. Ya, hanyut di dalam lautan. Dia lautan dunia, lautan basyariah dia, hanyut dia. Kita biar tenggelam di dalam lautan Muhammadiyah, selalu saya sebutkan. Kalau macam itu selamat. Okey, macam mana orang yang bersifat dengan segala sifat mahmudah? Seperti syukur. Syukur itu apa dia? Macam mana syukur? Gunakan segala apa yang Allah Ta'ala beri nikmat kepada kita untuk Allah Ta'ala. Itu syukur. Mana ta'rif tasarruful 'abdi jami'a ma an'amallahu bihi li ajlih. Menggunakan oleh hamba jami'a ma an'amallah, segala barang yang beri nikmat akan dia tu oleh Allah Ta'ala, itu li ajlihi, kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dia untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita gunakan dengan apa? Tengok tangan kita. Allah Ta'ala bagi dah ni tangan kita bergerak. Gunakanlah untuk bekerja. Mata kita gunakanlah untuk melihat Quran, melihat kitab. Contoh saya kata, telinga gunakanlah dengar baca Quran, majlis ilmu. Bersyukur tak namanya? Hampa sekarang bersyukur, mata bersyukur, telinga bersyukur, otak bersyukur, masa bersyukur, hati bersyukur, tubuh bersyukur, keseluruhan bersyukur. Kenapa? Datang ke sini daripada rumah. Betul ya? Sebab ketika ni kita bukan buat maksiat. Melainlah kalau kita ada sangka buruk dengan orang ke apa ke, itu cerita lain lah. Tapi segi zahirnya sekarang ni kita bersyukur. Kenapa? Sebab kita menggunakan segala apa yang Allah Ta'ala bagi itu untuk Allah Ta'ala. Dan sabar bila menerima ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabarlah. Tak usah kita kata apa. Sabar ni bila balik? Sabar ni bila? As-sabru 'inda sadmatil ula, Nabi kata. Sabar tu ketika pertembungan pertama, bertembung. Ketika tu apa? Okey, tenang je kita. Tadi kalau kita pertemuan pertama tu kita nak bubuh dah tu. Depa keluar kereta ya, tengok badan Allah tinggi pada aku ni. Okey, kita sabar. Itu bukan sabar tu. Ingat, kalau dia boleh bubuh, dia bubuh tu. Sabar ni inda sadmatil ula, Nabi kata. Ketika pertemuan yang pertama tu tenang. Kenapa? Terpandang kepada Allah dan redha. Macam mana redha? Redha sebab kita faham skrip perjalanan kehidupan kita sudah siap tak? Itu yang Nabi kata, "Malam yasbir ala balai, walam yarda ala qadai, walam yashkur ala ni'mai, fala yattakhidh rabban siwai, wala yakhruj min samai." Barang siapa tak sabar dengan ujian aku, tak redha dengan qada aku, tak syukur atas nikmat aku, keluarlah daripada langit aku, carilah Tuhan selain daripada aku. Ada apa? Boleh keluar daripada langit Tuhan, apa nak duduk kat mana? Lepas tu nak cari Tuhan selain daripada Allah Ta'ala, boleh ke? Ada ke? Kalau macam tu, 3 benda Nabi sebut. Barang siapa tak sabar dengan ujian aku, tak redha dengan qada aku, tak syukur atas nikmat aku. Jadi cerita dia syukur, sabar, redha. Allah Ta'ala cabar, keluar daripada langit aku, jangan duduk bawah langit aku lah. Ada lain pada langit Allah Ta'ala, apa nak duduk ni? Jangan kata apalah, kehidupan ni jalan terus. Jalan terus, tenang. Okey, terus ya. Dan tawakal, berserah diri kepada Allah.
Dan zuhud bermakna lokoh hati ataupun tak bergantung hati daripada sesuatu selain daripada Allah. Dan qanaah, apa makna qanaah? Terpada dengan apa yang ada, terpada menerima apa yang Allah Ta'ala tentukan. Dan husnuzan billahi ta'ala, ini penting. Tahu husnuzan billah, sangka baik dengan Allah Ta'ala. Apa kena bersangka baik tak dengan Allah Ta'ala? Sangka baiklah. Hampa tahu dah apa mati apa nanti? Nak mati Islam ke mati kafir? Tak tahu lagi kan? Dan skrip kita dah ada. Dah ada dah. Kalau macam tu sangka baiklah kita. Ya Allah, husnul khatimah. Sebab itu kita berdoa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Betul tak kita berdoa macam tu? Kenapa? Kita sangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala kata pula, ana inda zanni abdi bi, aku di sisi sangkaan hamba aku dengan aku. Kalau hamba sangka baik dengan Tuhan, sebenarnya insya Allah saya kata itulah sebenar apa benda yang Tuhan nak bagi pada kita akhir hayat kita. Minta mati dalkan husnul khatimah, minta Allah Ta'ala bukakan makrifat setinggi-tinggi makrifat pada diri kita semua ni. Pengenalan yang sekenal-kenalnya tentang Allah, tentang Rasulullah, tentang guru-guru kita. Allah Ta'ala bagi pengenalan yang sebenar. Ini sangka baik ya, insyaAllah. Dan barang yang lain daripada yang demikian itu, daripada segala sifat yang terpuji. Banyak lagi lah segala sifat yang terpuji. Apa mengaji dalam kitab-kitab tasawuf. Dan apabila telah sah bagi orang yang murid itu kepada perjalanannya ini, perjalanan itu dah betul dah. Kita perjalanan kita mesti ada guru membawa. Mesti. Hampa tak boleh dengan sendiri. Tak boleh buka YouTube baca okey dah faham. Yang ni sesat. Mesti kena ada guru rohaniah yang membawa dan berbalik ia kepadanya. Berbalik ia kepada daripadanya kepada yang terlebih afdal ketetapannya. Apa makna? Kepada yang terlebih afdal ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Mana ketetapan Allah Subhanahu wa taala? Pertama, kita bertauhid dengan tauhid. Kita beradab, kita berakhlak, mengaji tasawuf syariat. Kemudian berbalik ia daripadanya, berarti jangan terpandang kepada diri kita, kepada yang terlebih afdal ketetapannya. Saya nak sebutkan di sini 3 benda yang penting. Dalam hal ini ambil daripada kitab Syekh Yusuf Makassar ya. Disebut apa dah? Yang pertama tauhid, yang kedua ma'rifat, yang ketiga ubudiyah. 3. Siapa ada 3 benda ni, dia akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tauhid dia kepada Allah Subhanahu wa taala? Kosong. Mana ada kita? Kita ada berzat, bersifat, berasma, beramal tak ada. Kedua, saya ambil ringkas saja, insya-Allah kita ni ada daurah ke depan saya tengah buat ni. Yang keduanya ma'rifat, dibukakan 4 tajalli Allah Subhanahu wa taala. Yang keempatnya ubudiyah. Apa makna ubudiyah? Kehambaan kita. Ubudiyah itu bermakna duduk kita di dalam wahdatul wujud. Apa makna wahdatul wujud? Bayang-bayang takkan terpisah daripada Tuhan bagi bayang. Ya, kalau dah bayang-bayang, ada tak syariat dia? Ya ada lah syariat dia. Apa buatlah beramal ibadat. Ya, beramal ibadat macam biasa. Tapi dalam masa sama, bayang-bayang dengan Tuhan bayang itu tak akan dapat dipisahkan. Bahkan bayang-bayang apabila istiwa matahari, hilang bayang-bayang, hanya wujud matahari sahaja. Yang tu. Jadi makna ini penting dalam perjalanan kerohanian kita. Itu mana yang terlebih afdal ketetapannya. Maka tahqiqlah ubudiyah bagi Tuhannya Azza wa Jalla. Amanah tahqiq, jelas kehambaan, atau orang panggil tadi ubudiyah, kehambaan kita bagi Tuhannya. Kita ni hamba. Kalau hamba ada milik barang tak? Hamba bayang-bayang tak?
hamba bayang-bayang, maka tiadalah yang menghambakan dia lain daripada Tuhannya, lain daripada Tuhannya. Mana tak terpandang, melainkan hanya terpandang kepada Allah. Ini kita dalam beramal ibadat, kita terpandang pahala lagi tak? Pandang pahala syirik. Terpandang apa yang kita buat syirik. Hampa kena terpandang kepada Allah yang berbuat, yang bernama, yang bersifat, yang berzat. Itu sebenar tauhid kita. Dan baiklah ia di dalam kurbunya. Dan baiklah, kita rehat dalam 10 menit insyaallah. Sampai ambil untuk hari ini. Tawajuh tak batal sebab ada kerja lain. Tapi kita zikir juga. Kita zikir tapi tak ada tawajuh. Ada kerja lain, tak sempat. Insyaallah kita rehat dalam 10 menit. Kita sambung balik dia.